Semangat Merdeka. Pendaratan Jepun di Kota Baru pada 8 Desember 1941 adalah cetusan suasana porak-poranda di bumi tanah Melayu mulai 31 Januari 1942. Rakyat mula bergelut dengan pelbagai penderitaan. Semangat bencikan penjajahan semakin menebal. Slogan Asia untuk orang Asia yang dilaung-laungkan oleh Jepun membangkitkan semangat kebangsaan walaupun banyak masalah, termasuk masalah perpaduan telah timbul. Februari 1945, Jepun menyerah kalah. Keinginan rakyat untuk memerintah sendiri dan membebaskan negara ini dari penjajahan mula meluap-luap. Cadangan kerajaan British hendak menubuhkan Malayan Union yang antara lain menghapuskan kuasa raja-raja Melayu dan menghakis hak keistimewaan orang-orang Melayu telah menimbulkan kemarahan. Malayan Union ditubuhkan pada 1 hari bulan April 1946 dengan tujuan asasnya hendak mewujudkan satu sistem politik dan kerajaan bercorak kesatuan. Muslihatnya antara lain mahu meleburkan kedudukan istimewa orang-orang Melayu dan menghakis kuasa raja-raja. Rancangan British itu dibantah keras oleh orang-orang Melayu. Pada 11 hari bulan Mei 1946 di Johor Bahru, Perhimpunan Pertubuhan-Pertubuhan Melayu dari seluruh tanah Melayu sepakat menubuhkan Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu atau UMNO. Di bawah pimpinan Dato' On bin Jaafar, UMNO menentang Malayan Union memelihara hak dan kepentingan orang-orang Melayu serta mengorak langkah ke arah kemerdekaan tanah Melayu dari cengkaman penjajah British. Walau bagaimanapun, boleh dikatakan perang yang dah berlaku tu seperti kata orang tu ada rahmat di belakang itu, kerana itulah yang telah menimbulkan semangat perjuangan yang begitu kental di kalangan orang Melayu, kerana mereka sedar selagi tertindas, selagi di bawah penjajahan, selama itulah mereka akan menjadi susah. Kaum wanita tidak ketinggalan mengambil bahagian dari segi nak sikit sebanyak menyumbang kepada perbelanjaan rombongan yang nak rundingkan kemerdekaan ke London. Saya masih ingat benar mereka memberikan gelang tangan dan sebagainya, apa juga yang boleh dijadikan duit. Dengan itu juga diberi kepada rombongan tempuni untuk nak menambah perbelanjaan nak merundingkan kemerdekaan di Inggeris. Tun Fatimah menegaskan, penentangan Malayan Union sangat menyeluruh. Tumpuan hati dan perjuangan kami ialah pada nasib bangsa, agama dan negara. Pada 21 Januari 1948, kerajaan British terpaksa mengalah dan tunduk kepada desakan dan tentangan rakyat. Malayan Union digugurkan. Serentak dengan tarikh itu, Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan, mengandungi 9 buah negeri Melayu, iaitu Selangor, Perak, Kedah, Perlis, Negeri Sembilan, Johor, Pahang, Terengganu dan Kelantan, serta 2 negeri selat iaitu Melaka dan Pulau Pinang. Di bawah perjanjian itu, sebuah majlis raja-raja menjadi penasihat pesuruh jaya tinggi British tentang immigration, pembentukan majlis mesyuarat persekutuan dan majlis mesyuarat perundangan bagi membantu pesuruh jaya tinggi British dalam hal-hal pentadbiran. Juga disetujui ialah menggantikan British resident dengan menteri besar serta jaminan hak istimewa orang-orang Melayu. Dalam bulan Ogos 1951, UMNO mengalami krisis kepimpinan.
apabila jawatan kuasa UMNO menolak cadangan Dato' On supaya pertubuhan itu menerima bukan Melayu menjadi ahli. Pengasas UMNO itu terpaksa berundur. Pada 26 hari bulan Ogos 1951, Tengku Abdul Rahman Putra Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, putra raja dari Kedah, berkelulusan undang-undang, ketika itu berkhidmat sebagai Presiden Mahkamah Session, telah dilantik sebagai pengganti Dato' On bin Jaafar. Setelah dipujuk oleh Dato' Abdul Razak, Dr. Ismail dan Dr. Sulaiman Abdul Rahman serta Sheikh Ahmad, Tengku menyifatkan peranannya sebagai Presiden UMNO sebagai amat mencabar. Satu pengorbanan besar yang harus dihadapinya. Mula-mulanya apabila Dato' On tarik diri daripada UMNO, kawan-kawan saya minta saya terima jawatan ganti Dato' On itu. Tan Sri Khair Johari menegaskan, memang benar Tengku berkorban habis-habisan. Waktu itu UMNO tidak ada wang. Masing-masing yang nak memimpin terpaksa keluar duit sendiri. Tengku menjual rumah dan hartanya untuk mencukupkan belanja ke sana ke sini sebagai pemimpin. Dia berhenti dari jawatan kerajaan. Salah satu tujuan UMNO ditubuhkan ialah untuk mengorak langkah ke arah kemerdekaan. Tengku menyadari kemerdekaan hanya boleh dicapai jika semua bangsa keturunan dalam Persekutuan Tanah Melayu bersatu dan sepakat. Beberapa persidangan dan konvensyen diadakan untuk menjalin hubungan antara kaum. Pakatan Tengku dengan beberapa orang pemimpin MCA kemudian dikukuhkan dengan penyertaan Persatuan India Melaya yang sudah wujud beberapa tahun sebelum itu. Akhirnya, kata sepakat itu terbentuklah perikatan selepas satu konvensyen pada 21 Ogos 1953 untuk menghadapi pilihan raya. Pada 21 April 1954, Tengku bersama-sama Setiausaha Perikatan T.H. Tan berlepas ke London untuk bertemu Setiausaha Negara British Littleton untuk merisik dan berusaha membuka laluan bagi kemerdekaan. Mereka disertai oleh Datuk Tan Cheng Lok dan Datuk Abdul Razak. Tiga bulan kemudian, satu hari bulan Julai 1954, Tengku dan Datuk Tan Cheng Lok menghadap Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Tuanku Ibrahim, menyatakan hasrat perikatan untuk mendesak diadakan pilihan raya dan menggubal perlembagaan baru bagi Tanah Melayu. Tidak lama kemudian, pilihan raya pertama diadakan. 52 buah kerusi Majlis Persekutuan telah dipertandingkan. 51 kerusi dimenangi oleh perikatan, 35 UMNO, 15 MCA dan 2 MIC. Satu kerusi dimenangi oleh PAS. Tengku dipilih menjadi Ketua Menteri. Barisan Kabinet Tengku adalah terdiri dari pejuang-pejuang kemerdekaan yang amat dedicated, menumpukan perhatian kepada pembangunan dan kesejahteraan rakyat. Agenda yang turut diberi perhatian utama ialah menghapuskan gangguan pengganas komunis, mengajak mereka meletakkan senjata dan berjuang bersama-sama mencapai kemerdekaan penuh.